Hello everybody. So, kejap. Kita bertukar rambut sikit. Okay, Cun. Okay guys, hari ni saya nak buat video unboxing. Actually sebenarnya saya dah lama juga tak buat video unboxing ni. Jadi diberi kesempatan, ada peluang ni saya nak buat sesi unboxing bersama you guys. Unboxing barang apa? Saya tak tahu sebab saya pun baru dapat. Dan the best part is barang ni dari Sweden. Dari Sweden you all, jauh. So nak tahu barang apa? So jom kita sama-sama unboxing. Tada! Inilah dia Gusten Luga dari Stockholm, Sweden. Besar juga kotak dia. Kotak dia besar. Kat sini dia apa ya? Purple, olive and black. So saya tu stok dia punya IG. Si Gusten Luga ni dia jual dia jual apa backpack. Backpack. Tapi saya tak tahu apa kat dalam ni tau. Seriously saya tak tahu. So kita sama-sama buka Alright, so kita buka sama-sama ni. 1, 2, 3. Tada! Wow. Ini bagi apa ni? Okay, kita tak tepi dulu. Ini apa ni? Leather address tag yellow. Okay, so I believe ini adalah tag untuk luggage kot. Yalah. Tak apa, nanti kita buka. Ini tadi Passet black. Apa yang black ni? Okay, nantilah kita buka. Yang pentingnya yang ini. Wow guys. Okay. Tak tepi. Tengok apa ada kat dalam ni. Ni payah now lah. Tada! Oh my gosh! It's a backpack. Ni apa? Okay, tak ada apa. Guys, cantiknya. Saya memang hari tu memang teringin sebenarnya nak beli backpack sebab backpack saya yang lama tu macam dah lusuh sikit. So, alhamdulillah dapat juga bag ni. Bestnya you all. Share sikit apa dekat dalam. Tak nampak lah kan. Entah apa dekat dalam ni. Gusten Luga. Nice lah. Wow. Gusten Luga. Purple, olive and black. Cantik. Warna hijau sikit. Wow. Best. Tada. Wow. Nice. Thank you so much guys, Gusten Luga. Okay, ini apa pula? Tengok pula apa dalam ni. Kita tengok bag dah. Oh, I think this is passport holder kot. Ada dah buka ini. Ya, ini macam passport holder. Tengok sikit. Gusten Luga Stockholm. Wow, nice. Okay, lastly kita tengok ini pula. Ni kan tadi saya cakap apa tu? Luggage tag kot. Tarik lah. Tengok lah.
Payah pula dia nak buka. Tada! Oh, nice. Melekat pula benar ni. So dekat sini tulis nama lah kotnya. Cantik lah. Yellow. Nice kan? Yellow and green. Matching gila. Thank you so much. Inilah dia Gazden Luga. Gazden Luga ni cantik tau. Saya tengok saya pernah lah nampak dekat Instagram brand ni. Tapi macam adalah simpan angan-angan dulu kata pilihlah aku nak merasa Gazden Luga ni. Tup dapat juga, alhamdulillah. Thank you so much Gazden Luga for this bag. I really love it. I love the colour. Okay, nice, very nice. Okay. Thank you, Gazden Luga. Mana dia? Oh, dia ada tempat untuk letak apa ni? Untuk letak maybe laptop lah. Laptop yang kecil kan. Alright. Lepas tu dia okay. Dia ada compartment sini lagi. Ini pun ada. Wow, nice. Dia ada bag Gazden Luga. Dia cantik lah. Smart. Yes. So bag ni bolehlah saya bawa pergi travel. Sebab biasanya saya memang akan bawa backpack kalau saya travel biasanya. Sebab saya boleh sumbat macam-macam dekat dalam ni. Saya boleh sumbat kamera, pasport, buku nota, benda-benda lain lah. Benda-benda macam portable wifi, handphone, even laptop pun saya boleh masuk ke dalam ni. Sebab dia besar. Nice. Okay guys, kalau korang semua nak dapatkan bag Gazden Luga ni, saya akan letakkan dekat caption promo code yang korang boleh dah gunakan untuk dapatkan bag ni pada harga yang murah. Lebih murah daripada harga biasa lah. Jadi korang boleh terjah dia punya website www.gazdenluga.com tak silap saya. Then korang pilihlah banyak pilihan bag. Bukan saja ada bag, diorang pun ada luggage tag, diorang juga ada passport holder. So nanti korang boleh guna saya punya promo code tu. Saya akan letakkan dekat link dekat bawah. So korang gunalah nanti mana korang pun boleh dapatkan bag Gazden Luga seperti yang saya miliki sekarang. Oh yeah. Guys, till then jangan lupa subscribe, jangan lupa like video ini. Kalau korang nak lebih banyak lagi video dari saya, subscribe lah kan. Please. Till then, I'll see you in my next video. Bye.